Hari ini saya ingin berkongsi sedikit proses apa ni, produksi pembikinan animasi Dunia Ichan. Pertama, bermula daripada tahun 2011, Januari 2011, kita start dengan idea development of Dunia Ichan. Waktu itu, kita start from zero lah. Jadi, the first kali apa yang kita buat ialah kita develop idea of Dunia Ichan. Kita nak tentukan direction mana yang kita nak pergi. Kita ada beberapa reference yang kita refer seperti Mola No Guru, Pocoyo in terms of dia punya treatment. Lepas tu, once kita dah dapat sedikit dia punya apa ni, direction, kita proceed kepada script writing. So, masa proses script writing, kita ada satu key writer dan ada satu so-called assistant writer. Ada small group untuk sentiasa bagi input dalam proses pengurusan skrip ni. Jadi selepas kita finalize semua skrip 13 episod, kita proceed dengan voice recording untuk setiap karakter, yang mana pada masa tu kita dah pun lock beberapa talent untuk voice recording lah, untuk voice actor. Dan selepas dalam masa recording, kita juga buat script breakdown, yang mana yang ini penting untuk development of character design, environment design, props dan sebagainya. Sebab semasa proses development tadi yang awal, kita dah pun detail out each character punya apa ni, personality dan sebagainya. So benda itu dimasukkan dalam skrip, dan kemudian based on apa ni, detail tadi tu, kita develop the design of the characters, environment dan props sebagainya. Jadi dalam masa proses ni berjalan, daripada development, scripting dan juga design, kita punya team 3D sudah mula dengan R&D proses, yang mana kita nak tengok the style of animation, style of rendering, treatment yang kita nak guna. So banyak test yang kita buat. Sebab masa tu the aim is to make sure that kita come up dengan satu produk yang lain sikit daripada kebanyakan local animation, terutama daripada segi rendering teknik dan juga visual. Dan proses seterusnya, selepas kita dah ada story design, kita proceed dengan storyboard. Storyboard untuk lebih efektif, kita ada lebih daripada 2 orang storyboard artis supaya kita dapat output yang cepat. Jadi storyboard akan visualize based on the script tadilah. Kan? Seterusnya, selepas storyboard dah siap dan di-approve oleh super director, kita proceed kepada blocking animation, yang mana dalam masa design development tadi, team 3D, once kita dah finalize all the design, the character punya apa ni, design dan juga environment, 3D team dah start develop 3D model of the character. So semasa blocking animation, apa yang 3D team buat, just based on storyboard, dia akan letakkan saja 3D character modeling tadi dan juga environment modeling tadi as a guide, based exactly ni follow exactly macam mana storyboard dibuat lah. So once director dah approve untuk blocking stage, then baru kita akan masuk kepada the real animation production. Yang ni every single detail of the movement tu kita akan masukkan, dan itu juga memerlukan quality control yang sangat ketat daripada team producer dan juga director, untuk memastikan semua semua
point-point semasa dalam storyboard dan sebagainya dimasukkan betul-betul dalam production. So selepas production dah siap, kita akan pergi kepada post-production, post-produksi. So post-produksi di mana kita involve audio, audio design, contohnya nak design bunyi air, bunyi gelas pecah, bunyi buka pintu dan sebagainya. Dan kita tak gunakan Foley lah. So kalau Foley ni mungkin kos dia lagi mahal. So kita hanya gunakan kebanyakannya library. Tetapi untuk setiap episod kita desainkan juga beberapa theme song, so called theme song. Dan untuk ini Cak, kita tidak menggunakan library sound. Semua theme song di dalam dunia Cak adalah real real instrument recording lah, gitar, drum, bass, keyboard dan sebagainya, dan involve real musician juga. Salah satu lagi post production yang terlibat ialah composition dengan effects, di mana kita akan create effects. For example, bila karakter terbang, so effect angin apa semua tu, angin apa ni, api for example. So kita akan create daripada dalam stage post production. Selepas habis stage post production, kita akan render. Yang ni yang final stage. Kita akan render sekali dengan the effects dan juga dengan the audio apa ni, suara tadi yang kita dah buat awal-awal tadi, to make sure semuanya dah sync dengan elok. Dan kita akan render as final output lah. So untuk ni Cak, kita render 1080p punya output, which has the quality. Kalau tanya saya proses mana yang paling penting, proses yang awal iaitu idea development dan story adalah yang paling kritikal dalam mana-mana produksi, tak kira apa, TV drama ke, movie ke, game ke, komik ke. Kerana kalau stage awal iaitu idea development dan juga story ini tak solid, dia proses tersebutnya akan terdah kepada banyak kesilapan dan banyak masalah. Tapi kalau proses awal development dan juga scripting story ini solid, dia masih lagi boleh terdah kepada masalah, tetapi benda-benda tu boleh diminimumkan lah, boleh diminimiskan. Saya rasa itu saja kot. So proses produksi dunia Icap.